Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa afdhalus salat wassalam ala Rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du. Para pemirsa Nabawi TV yang Al-Fakir cintai, yang semoga semuanya selalu ada dalam jaminan Allah dan penjagaan Allah dimanapun dan kapanpun berada. Dalam pembahasan kali ini kita akan membahas sikap kita sebagai mukmin kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam ranah keyakinan kita dan kecintaan dan ta'zim kita kepada beliau. Bahwa keyakinan kepercayaan kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari mulai yakin bahwa beliau adalah utusan Allah. Bahwa apa yang dibawa oleh beliau, yang diajarkan oleh beliau semuanya dari Allah Jalla Jalalu wahdah. Tidak ada yang disampaikan oleh beliau dari hawa nafsu beliau. Ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ini harus menjadi keyakinan di dalam jiwa kita. Ketika kita betul-betul merasa yakin kepada Rasulullah SAW, maka kita harus yakin kepada segala yang wajib diyakini yang berhubungan dengan keyakinan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seperti mana? Kita harus yakin kepada apa yang dibicarakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, tentang aturan-aturan hidup, hukum-hukum, kan? Perintahan-perintahan beliau beserta janji-janjinya, larangan-larangan beliau beserta ancaman-ancamannya. Kita harus yakin juga kepada berita-berita beliau tentang yang gaib, ya, yang telah lalu, yang sekarang, yang akan datang. Ya, kita harus yakin kepada apa-apa yang disampaikan oleh beliau dan yang diamalkan oleh beliau daripada segala warna-warni amal soleh beliau. Kita harus yakin segalanya. Dan kita harus yakin juga kepada apa yang diyakinkan oleh beliau kepada kita dalam didikan beliau, maka kita pun juga harus yakin kepada hal itu. Lalu yang kedua, kita berbicara tentang hub, mahabbah, cinta kepada beliau. Kecintaan kita kepada beliau adalah kecintaan kita kepada manusia. Kecintaan kita kepada sesama makhluk. Maka kecintaan ini akan hadir. Dan setiap orang pasti ada cinta. Ya. Ketika berbicara cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka perasaan-perasaan itu pasti akan hadir dalam jiwa kita. Ketika perasaan itu tidak hadir dalam jiwa kita, maka pengakuan kecintaan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini masih diragukan. Ya. Kecintaan kepada Rasulullah pasti akan ada rasa rindu. Kecintaan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pasti akan selalu membayangkan beliau. Di setiap saat kita akan selalu mengingat beliau. Kita akan selalu senang mendengar, bahagia mendengar beliau dibicarakan. Kecintaan kepada beliau, tentu kita akan penasaran tentang sosok beliau. Ingin tahu, lebih tahu, lebih tahu. Terus tidak pernah berhenti. Haus kita akan pengenalan kepada beliau. Karena kecintaan kita kepada beliau siap berkorban. Tuh, untuk berjuang di jalan beliau. Siap kita melakukan apa saja yang diperintahkan oleh beliau. Siap kita menjauhi dari segala yang tidak diridhai, yang dilarang oleh beliau. Kecintaan kepada beliau, jiwa raga kita ini semuanya tidak ada harganya di hadapan hamparan cinta kepada beliau. Kecintaan kita kepada beliau akan melahirkan siap berkorban dan siap berjuang di jalan yang beliau ridhai. Hidup akan demi beliau, mati pun akan demi beliau. Itulah kecintaan kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Semoga Allah memberikan rezeki kepada kita semuanya.
dan kepada semua mukminin mukminat, muslimin muslimat, terutama keluarga kita, bisa mencintai beliau dengan sebetul-betulnya cinta kepada beliau. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengabulkan doa kita. Sekian dari Al-Faqir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.